Let me show you magic. 맛있다, 리나야. Sayang, abang dah kenyang lah. Sudah kenyang? Kimchi sup masih ada, abang. Abang tak boleh makan dah. Tak apalah. Abang, esok sahur saya akan masak ini kimchi sup menu lain. Ambil dan reheat. Mudah je. Bekas sama boleh simpan, boleh masak balik. Senanglah betul. Walaupun tak ada masalah, ini handle ni memang kuat. Letak oven pun tak ada masalah. Easy fridge storage and new dish creation with just one handle. Can engineer do more with other food?